Assalamualaikum. Hari ni Abang K nak deliver sebuah Mercedes-Benz GLC 250 Coupe, guys. Okey, kereta ni kita bawa balik daripada UK special untuk Kak Muhaizah kita ni, ha. Alhamdulillah, hari ni semua dah selesai daftar, yes. Dah tinted, dah coating, dah orang kata apa, dah merelit-merelit dah semua ni. Merelit dah. Kita nak tanya pengalaman Kak Muhaizah, macam mana beli kereta kat Rasniaga? Okey ke tak? Alhamdulillah, Rasniaga best. I'm very happy. Akak cukup happy dan gembira dengan servis Rasniaga. Alhamdulillah. Okey Kak, Kak rekomen tak kalau orang nak beli kereta dengan saya? Of course. Kalau orang tanya, Akak akan rekomen. Akak pun banyak klien rekomen to Rasniaga. Okay, alhamdulillah. Terima kasih Kak. Okey guys, nampak tak? Kita orang pilih cantik-cantik, betul tak kan? Yes. Kita pilih berapa kali, berapa unit banyak lagi? Kali. Banyak kali kita pilih sampai dapat betul-betul idaman kalbu warna biru ni guys. Carbon side blue ni. So, kita dah cari dekat UK sampai dapat satu yang betul-betul ngam dan kita bawa balik. Betul. Okay. So, terima kasih kepada Kak Muhaizah. Yes. Kita orang ucapkan daripada Rasniaga. Yes. Semoga kereta ni dapat berkhidmat untuk Kak dan dapat banyak lagi klien. Amin. Pemulaan yang baik 2023. Alhamdulillah. Okay guys, kalau nak order kereta, jangan lupa klik link kat atas dan juga boleh call Abang K, boleh cari tim-tim Rasniaga untuk dapatkan kereta idaman anda. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.